Yeonkul sah setai kelab Liga 1 Thailand, Buriram United. Sebentar tadi pihak pengurusan kelab Liga 1 Thailand, Buriram United telah mengumumkan telah berjaya menandatangani pemain pertahanan Malaysia, Yeonkul dari kelab Liga Republik Czech, FK Jablonec. Sebelum ini khabar angin bertiup kencang tentang perpindahan Yeonkul ke Buriram apabila media di sana sudah mula menyatakan penyertaan beliau ke kelab tersebut. Tambah menguatkan lagi perkara tersebut apabila kontrak beliau dipendekkan dan bakal tamat pada Januari ini, Yeonkul bakal bersama-sama Safawi Rashid dan Liridon Krasniqi bermain di Liga Thailand musim ini. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.